ataulah harakah mendapat permit ya dan itulah sepatutnya sebabnya uh, permit ni sepatutnya dijadikan satu proses secara automatik tahunan kan isu sama ada sesuatu uh, penerbitan itu menimbulkan uh, isu yang kontroversi sensitif, uh, boleh ditangani dengan perbincangan tidak perlu uh, KDN melakukan ataupun mengambil tindakan yang memberi persepsi yang negatif kepada rakyat Sekarang ni rakyat melihat bahawa KDN uh, menerima tekanan politik Dan sebagai sebuah kementerian badan uh, perkhidmatan awam Yang kaki tangan yang dibayar oleh gaji, oleh, oleh rakyat Mereka sepatutnya mengambil uh, keputusan dan langkah yang bersifat neutral Tapi sekarang ni rakyat melihat bahawa KDN adalah alat kepada uh, pihak tertentu dan, dan tunduk kepada tekanan politik Kerana perbuatan mereka Untuk tidak memperbaharui permit uh, Suara keadilan Pertamanya dan kemudiannya memberi surat tunjuk sebab kepada harakah Dan juga kepada roket Ini semuanya membuktikan bahawa Satu bentuk tekanan Politik ada di dalam Tindakan mereka itu Jadi tidak perlu sebenarnya kita Mengambil langkah yang um, confrontational kepada KDN sebenarnya kita harus duduk masing-masing stakeholders halaka suara keadilan dan juga roket duduk bersama-sama bincang dalam keadaan yang profesional dan harmoni bagaimana kita boleh menanganinya kalau sebabnya kalau kita lihat dalam kes roket sudah lebih setahun uh, permitnya uh, versi China ke, versi bahasa Malaysia dan mereka telah uh, mengemukakan permohonan lebih setahun. Kenapa uh, KDN tidak mengambil sikap yang proaktif? Sebab kita melihatkan bahawa uh, kerajaan mempunyai dari segi agensi yang ditubuhkan mampu, uh, dari segi uh, telah melancarkan dasar program government transformation program dan sebagainya. Ke perkara ini dari segi pentadbirannya harus diselesaikan dan menunjukkan kepada rakyat bahawa pentadbiran kerajaan ini efisien terutamanya dalam bidang untuk menerbit untuk untuk memperbaharui permit penerbitan kalau permit per, uh, penerbitan satu media itu tidak diperbaharui uh, dalam tempoh yang rasional yang ditetapkan ini menimbulkan rasa uh, ketidakyakinan terhadap kemampuan KDN untuk melaksanakan tugasnya seperti mana yang dipertanggungjawabkan Jadi kita memang berasa gembira dengan tindakan PDN Untuk meluluskan pembaharuan permit dan pendudukan Dan kita berharap langkah yang sama juga Diberikan kepada soal keadilan dan juga roket dalam masa yang terdekat Dan kami rasa tindakan untuk menggantung penerbitan lidah rasmi ketiga-tiga parti itu sementara pertemuan dengan Datuk Syamuddin Husin itu adalah satu yang betul dan dengan saya rasa EDN pun mula sedar bahawa mereka tidak perlu mengambil langkah yang konfrontasional terhadap lidah-lidah lidah rasmi parti politik Pakatan Rakyat Perutukan dalam Akta Sinjata Penerbitan 1994 itu yang uh, kita rasakan sudah lagi tidak relevan ya? dengan kemangan uh, pada hari ini jadi uh, kalau kita tinjau harakah sendiri selepas ya? uh, saya rasa sudah 23 tahun uh, usia harakah 7 uh, tahun saya rasa kita menghadapi masalah yang hampir sama. Pada tahun lepas saya kira 20, 23 Mac, eh arakah juga digantung 3 bulan. Walaupun kemudiannya seminggu selepas itu eh dikembalikan semula. Eh, tapi saya kira yang asal eh, permit penerbitan ini terutama walaupun dalam pembaharuan yang diputuskan pada hari ini masih lagi ada syarat-syarat yang saya rasa tidak rasional dan saya sifatkan sebagai terlalu sukar untuk uh, dilaksanakan antaranya menghadkan uh, apa nama pengedaran uh, dan penjualan harakah hanya di uh, premis parti uh, dan juga uh, dihadkan hanya kepada ahli-ahli parti ya sedangkan itu sendiri merupakan satu parti berdaftar yang bersama-sama bersaing uh, untuk uh, mendapat kuasa seperti juga parti-parti uh, barisan nasional dan juga parti-parti yang lain uh, dan jumlah keahliannya juga uh, melebihi 1 juta orang dan amat tidak menasabah sekali apabila uh, syarat itu syarat penjualan itu hanya uh, dihadkan kepada Markas-markas parti dan tidak dibenarkan dijual Di tempat terbuka Saya rasa ini isu yang Yang paling besar Dan juga bagi saya ini sudah sampai ketikanya Untuk uh, Apa nama ni uh, Parti-parti Pakatan Rakyat untuk menimbulkan isu yang Lebih asas uh, Iaitu adalah uh, Bagi saya perlu Ada satu usaha di kalangan utamanya ahli-ahli parlimen pada Rakyat untuk menimbulkan Hal ini di parlimen Tentang uh, kuasa Yang begitu usah diberikan Kepada pihak menteri Kalau kita tengok dalam Peruntukan akta uh, Secara terbuka, akta itu menafikan Usaha-usaha untuk menyimak Di mahkamah uh, Menafikan, maknanya pihak menteri Boleh uh, menolak Menggantung membatalkan permit tanpa memberikan apa-apa alasan dan sekiranya pihak yang terkilan itu pihak yang penerbit itu ingin memajukan rayuan mereka di mahkamah hal itu telah dinafikan oleh akta berkenaan jadi apa, saya merasa ini ini yang lebih lebih asas dah. dan juga walaupun pengalaman saya sendiri dulu dan saya nampak ada pihak keadilan cuba melakukan iaitu kita boleh menerbitkan akhbar yang kita sebutkan sebagai penerbitan tidak berkala yang dari segi akta mesin cetak dan penerbitan sebab saya ada kes yang apa nama tu kita pernah bawa di mahkamah dan mahkamah memutuskan bahawa boleh diterbitkan akhbar yang one of publication maksudnya kita terbitkan sekali dan kita kita kena tukar nama lain ha? macam saya dulu bermula dengan haraki Memo 1, 2, 3 Dan memang itu mahkamah membenarkan Tapi saya rasakan bahawa Ini bukan satu satu jawapan yang baik Untuk berdepan dengan dengan masalah yang ada Sebabnya bahawa kita akui bahawa kadang-kadang Kita boleh menerbitkan akhbar itu Tapi apabila sampai untuk menjualnya Kita akan hadapi banyak sekatan Harakah pernah menghadapi satu zaman Di mana dirampas Ha, dibawa ke mahkamah dan saya rasa ini satu satu proses yang membazir ha, dalam dalam era yang ada sekarang. Uh, yalah ada beberapa perancangan yang kita buat. Asal, ya. tapi hari ini dah dapat permit itu kena kena second kata orang plan B lah pula. Jadi kita tak fikir lagi plan B tu. Plan A kita dah set tapi bila harakan dah dapat permit kita pergi kepada plan B lah. So kita akan set plan B itu bila kita tak pasti lagi lah. Tapi uh, Perjuangan untuk uh, membolehkan uh, negara kita mempunyai media yang lebih bebas ini sini perlu diteruskan dan saya ingat uh, negara kita uh, jauh lebih tidak bebas berbanding dengan negara-negara jiran kita dari segi media misalnya Indonesia dengan dengan Thailand jauh lebih ke depan berbanding dengan negara kita dan saya cukup uh, berbangga berada di Selangor kerana semalam kerana Selangor telah membentangkan satu akta Kebangsaan Sama Umat Which is yang sangat penting Dalam konteks media kita ini uh, Sebab bila kita bebas mendapat maklumat ni lah Bahawa media, media akan lebih Lebih uh, berfungsi dengan baik uh, Berbanding dengan kita di lah di Malaysia dan sebagainya Dan saya harap Negeri-negeri pakatan yang lain uh, Segera bertindak sekurang-kurangnya Untuk mengkaji apa yang telah dibuat oleh Selangor uh, melancarkan ataupun memperkenalkan membawa undang-undang akta kebebasan uh, maklumat pada jawatan yang masing Dan saya percaya uh, apa yang dibuat oleh Selangor ini sangat-sangatlah baik dalam konteks kita sebagai awal media.